Ini adalah kayu manggis, bukan kayu balak. Aku macam terfikir nak buat papan pemotong, tapi tak pasti lagi. Sebab kalau aku nak buat papan pemotong macam ni pun agak tebal, lebih kurang 5 inci. Jadi untuk video kali ni aku nak tengok berapa lama aku ambil masa untuk aku belahkan kayu ini kepada 2. Ketebalan dia lebih kurang 5 inci. Aku rasa kalau aku potong pun mungkin dapat 2,5 inci, 2,5 inci mungkin. Agak-agak berapa lama aku ambil masa untuk potong ni? 1 jam, 2 jam, 3 jam mungkin. Jom saya try belah dulu, kita tengok masa berapa lama. Aku rasa mungkin 3 jam, 2 jam. Tak tahulah sebab aku guna gergaji tangan. Ni dia gergaji yang aku akan gunakan. Jom kita tengok berapa lama yang kita ambil. Sekarang dah pukul 10.35. Nyamuk banyak. Disebabkan semalam ada emergency, aku tak dapat siapkan. Aku hanya dapat potong tak tahu berapa persen, rasanya 40-50% semalam dalam masa 1 jam. Hari ni kita nak sambung lagi. Kita nak tengok total berapa jam aku boleh potong kayu ni dengan menggunakan gergaji tangan. Total 1 jam 51 minit untuk aku potong kayu setebal lebih kurang 8 jap 9 lebih kurang 16 inci aku ambil masa 1 jam 51 minit.
Gila bapak penat.